Asal kentang je mesti kita fikir french fries kan? Kali ni jom kita buat crispy bubble potato pillow. Crispy di luar dan lembut di dalam. Gluten free dan sangat mudah. Pakai 3 bahan je weh. Okay, mula-mula kita isikan air dulu. Rasa macam kecil lah pula, so Eli pakai yang ni lah. Bila dah mendidih ni, masukkan sedikit garam dan juga kita punya kentang. Ili pakai 3 biji dalam 350 gram macam tu. Saiz yang sedang-sedang je. Macam dah masak. Dah boleh cucuk ni, kira dah masak lah tu. So sekarang ni kita keluarkan daripada air ni. Baik dia tengah panas ni biarkan dia sejuk dulu. Bila dah sejuk tu bolehlah kita kupaskan kulit dia ni. Kalau dia hancur pun tak apa tau, sebab nanti kita akan lenyitkan dia. So kalau dia terpatah ke, terhancur ke, terlenyit ke, tak apa. Dah siap dah. So jom kita lenyitkan dia. Bergegar meja aku. So sekarang kita lenyitkan dia. Tadi tu Eli rebuskan adalah juga dalam setengah jam. Kena pastikan betul-betul lembut. Kalau tidak nanti, kalau dikeras kan, nanti dia macam bergetah tau. Kita tak nak macam tu. Okey, bila dah lembut elok macam ni, masukkan sedikit tepung jagung untuk bagi dia crispy dan juga tepung beras untuk bagi dia melekat. Sedikit garam dan sedikit black pepper. Lepas tu kita kacaukan dia. Alah susah no. Pakai tangan je lah. Kita nak ulikan dia sampailah jadi macam ni. Bulat doh macam ni. Okay, so sekarang ni jom kita bentukkan dia pula. Okay, ni doh kita dah siap. So kita akan bahagikan dia kepada beberapa bahagian. Berapa Jom kita tengok. Okay, ni baru 2. Jomlah kita bahagikan kepada 4 bahagian. Senang sikit buat kerja. Nampak je nak merekah tu, tekan dia balik. Okay, sekarang kita potongkan dia. Lepas tu kita bulatkan dia. Eli potongkan dalam 1,5 cm macam tu. Kalau dia macam relai-relai tu, tak apa. Kita kena ulikan dia pelan-pelan. Supaya macam kecil sangat lah pula. Tak apa. Kalau kata macam kecil sangat tu, korang top up je lah daripada yang lain-lain tu. Pandai-pandai lah agak ya. Tekstur dia ni kadang mengingatkan kepada berdegil. Bergedil pun ada. Kan? Rupa dia lebih kurang sama. So sekarang ni kita nak lenyitkan dia macam ni. Pakai garpu dan lenyitkan dia pelan-pelan. Lepas tu bulatkanlah dia elok-elok macam tu. Jadilah. Nak buat satu lagi bentuk lagi boleh, tak ada masalah. Nak bagi dia macam ni pun boleh. Sementara kita nak lenyit-lenyitkan tu, panaskan siap-siap kita punya pan. Sebab kejap lagi kita akan gorengkan dia. Letakkan sedikit minyak sampai boleh golek-golekkan dia, cukup lah. Jom kita sambung lenyitkan kita punya ubi ni. Kalau dia merekah-rekah macam ni kan, lepas yang korang tekan tu, korang tekankan dia pelan-pelan balik supaya tak adalah merekah sangat. Tak adalah pecah nanti. Okay? Mana satu corak yang korang suka? Yang ini ke? Yang ini ke? Dia macam suka yang ini. Tapi yang ini macam tekan sekali dah cukup dah kan? Macam malas pula nak buat banyak-banyak.
Okay, so sekarang ni minyak pun rasa dah panas. Jom kita gorengkan dia. Okay, jom kita goreng. Goreng sekali jangan banyak-banyak tau. Sebab takut nanti bila banyak sangat nanti dia lambat nak masak. Goreng ni tak payah lama. Tak sampai 5 minit dah siap dah. Nampak dia macam coklat-coklat muda macam tu. Boleh angkat dah ni. Minyak kena betul-betul panas Sebab kalau tidak nanti nampak tu dia macam relai sikit tu kan. Sebab minyak tak panas sangat, lepas tu sirap minyak. Kalau dah macam terlebih oren macam ni kan, tak apa. Sedap juga. Asalkan jangan hangit sudah. Kalau katalah korang tak nak goreng dengan minyak kan, boleh juga pakai air fryer. Tapi tekstur dia akan berlainan sikit. Kejap lagi Ellie akan tunjuk. Dah siap dah. Kejap je Goreng pun tak sampai 15 minit dah settle dah semua. Tengok tu. Tak sabar nak makan. Potato ni punyalah crispy. Tak sabar nak makan. Tapi tunggu dia sejuk sekejap sebab memanglah rasa kat belah luar tu macam tak berapa panas sangat. Tapi sekali gigit, melecur mulut Ellie tadi goreng sekali je. Tak payah nak double fry. Dia dah crispy dah Okay, jom kita try untuk makan nak. Ada pula yang mengambil. Tengok tu dekat dalam dia tu. Punyalah lembut. Dekat luar dia crispy sedap. Yang ini yang kita bakar dengan air fryer. So kalau tengok beza dia, nampak tu. Nampak kan dia punya beza dia kan. Yang ini memang lebih crispy, yang kita gorengkan dengan minyak. Yang air fryer ni, okay jap. Nampak tu dia macam lembut tau. Bila kita nak patahkan dia pun, nampak dia macam kenyal. Tapi dah masak ni tau. Okay, nak tengok crispy ke tak, mari Ellie gigitkan dia. Dia memang lembut. Sedap je. Sesuai lah mana yang kalau kata korang tak nak guna minyak, pakai air fryer. Dia macam lembik macam tu. Tapi kalau katalah korang nak kurangkan kalori, nak kurangkan minyak, pakai sahaja air fryer punya method macam ni. Okay? Okay, yang ini yang pakai minyak. Tapi kalau kata nak pakai minyak pun, kita goreng sekejap je pada suhu yang tinggi. Jadi, kita memang nak bagi dia crispy kat luar je. Sebab kat belah dalam dia tu memang dah masak dah. Kan tadi kita dah rebus, kan? Ya Allah, ya Tuhan, kucing ni. Sini kau. Tak habis lagi aku bercakap. Kejap. Yang kentang ni pun dah masak dah sebenarnya. Cuba dengar dia punya crispy Bagi Ellie berbaloi lah sekali-sekala kan. Sedap je. Yang penting bila korang goreng tu wajib minyak yang panas. Sebab takut nanti kalau kata minyak tu tak berapa panas, dia macam menyerap minyak tau. Kalau minyak korang tak panas kan, dia akan jadi macam ni. Tadi tu Ellie tunjuk kan, nampak dia relai. Dia relai lepas tu dia crispy lah. Tapi kalau jadi macam ni, maksudnya dia serap banyak sangat minyak. Nampak tu benyet. Lepas tu kat dalam tu terus kosong. Okay, so pastikan minyak tu kena betul-betul panas. Okay lah, Ellie nak makan ni. Kau tanya pendapat Ellie, dua-dua sedap. Tapi kalau pilih satu, yang ni lah. Yang. Crunchy kan? Nak. Okay lah, tu je lah resepi untuk kali ni. Harap nanti korang akan cuba dan tag basically, okay? Wajib try, memang sedap. Nak makan dia macam ni saja ke? Ataupun kalau kata korang nak dip dengan sos ke, ataupun nak taburkan sprinkle apa-apa ke, pun sedap. Jadi makan macam ni je, malas nak dip-dip. Save kalori sikit. Alright, so harap korang enjoy lah resepi kali ni. Selamat mencuba. Bye-bye.